Salam sejahtera tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Tadi pagi pembukaan tirai PRU 15 sudah bermula iaitu bermulanya penamaan calon di seluruh negara yang bermula daripada 9 hingga 10 pagi. Satu perkara yang hangat yang amat menguj mengujakan seluruh rakyat Malaysia iaitu jangan sentuh isu agama perkauman ketika berkempen itu adalah yang paling penting tuan-tuan dan puan-puan. Ketua Polis Negara Tan Sri Sani Abdul Sani Abdullah Sani memberi amaran kepada calon PRU 15 untuk tidak menyentuh isu yang boleh menggugat ketenteraman awam ketika berkempen. Beliau berkata isu berkaitan agama perkauman dan menyebabkan dakwaan tidak benar boleh menjejaskan keamanan. Katanya terdapat pandangan daripada sebahagian pemerhati politik bahawa proses berkempen dan pengundian PRU 15 ini akan berjalan dalam keadaan sengit disebabkan perkembangan semasa. Bagaimanapun beliau yakin masyarakat hari ini lebih matang dan tahu membezakan yang baik dan yang buruk. Saya ingin tegaskan di sini bahawa polis bersama SPR serta agensi lain berkaitan akan melakukan pemantauan setiap masa dalam memastikan proses berkempen dan pengundian dilaksanakan mengikut peruntukan undang-undang. Semua pihak perlu berkempen dengan mengamalkan etika yang baik, mematuhi peraturan berkempen dan tidak melakukan kekacauan serta provokasi yang boleh menimbulkan ketegangan dan mengganggu gugat ketenteraman awam, katanya selepas melawat progres penamaan calon di pusat komuniti Mukit Bandaraya di sini. Beliau berkata, PDRM sentiasa bersiap siaga dengan sebarang kemungkinan apabila seramai 79 953 ribu pegawai dan anggota polis seluruh negara digerakkan untuk menugaskan PRU kali ini. BDRM juga telah mengaturkan penugasan OP cantas khas untuk menjalankan risikan, pemantauan dan mengambil tindakan terhadap pihak-pihak yang cuba melakukan kekacauan. Ops cantas khas ini adalah bertujuan mengawal tingkah laku dan gerak kerja mana-mana pihak berkait dengan gangsterisme yang cuba mengambil kesempatan ketika PRU15 katanya katanya PDRM sudah turut menempatkan pegawainya dalam pasukan pemantauan kesalahan pilihan raya PPKPR bagi memastikan kesemua pihak melakukan kempen mengikut garis perpaduan ditetapkan SPR salam sejahtera tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian tadi pagi hangat negara kita atas pembukaan tirai PRU15 yang bermulanya daripada 9 pagi sehinggalah jam 10 pagi. Banyak perkara yang telah berlaku dan antara yang hangat diperkatakan ialah Bagan Datuk. Pertembungan empat penjuru di Bagan Datuk. Berita sepenuhnya yang diambil dan dipetik daripada berita harian calon barisan nasional Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bakal berdepan saingan empat penjuru daripada untuk merebut kerusi parlimen bagan Datuk PRU-15. Ahmad Zahid yang juga penyandang kerusi berkenaan untuk tempo lima penggal akan berdepan saingan calon perikatan nasional Dr. Muhammad Faiz, Naman dan Datuk Seri Syamsul Iskandar Muhammad Akin daripada Pakatan Harapan turut bertanding sebagai calon bebas iaitu anak bekas Timbalan Perdana Menteri Tun Dr. Ismail Abdul Rahman yang juga bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Benut iaitu Taufik Ismail. Pegawai Pengurus Pilihan Raya Muhammad Gopran Yop Hamzah mengumumkan nama semua calon yang bertanding berkenaan di pusat penamaan Calin di Sekolah Menengah Sains Bagandato pada jam 11.11 .11 pagi. Muhammad Gopran berkata Muhammad Faiz menyerahkan borang penamaan pada jam 9 pagi diikuti Taufik 91 pagi, Samsul Iskandar 98 pagi, dan Ahmad Zahid 9.13 pagi. Saya menerima empat nama calon untuk kerusi Parlimen Bagan Datuk dan berpuas hati katanya. Ada seramai 58,183 pengundi di Bagan Datuk tahun ini. Pada PRU 14 yang lalu, Ahmad Zahid menewaskan Fakru, Fakru Razi, Arsyad PKR dan Atta Abdul Manim Hasan Adli PAS dengan majoriti 5,073 undi. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi dan dihormati sekalian. Pagi tadi kita dihangatkan atau negara kita dihangatkan dengan pembukaan tirai PRU 15 yang bermulanya penamaan calon pada jam 9 pagi sehinggalah jam 10 pagi tadi. Berita sepenuhnya Restu Ibu Iringi Muhammad Nizar Najib Calon Barisan Nasional BN Dewan Undangan Negeri Dun Pramujaya Datuk Muhammad Nizar Najib mendapat restu dan sokongan padu anggota keluarga yang mendoakan perjuangan pertamanya sebagai wakil rakyat PRU 15 ini. Ibunya Tengku Puteri Zainah Tengku Iskandar 66 berkata dia akan sentiasa menjadi penyokong kuat kepada Muhammad Nizar berusia 44 tahun itu. Saya harap semuanya akan berjalan lancar untuk dia, insya Allah. Saya juga berharap dia memberi atau diberi mandat oleh penduduk di kawasan Pramujaya sekaligus dapat memberikan khidmat yang terbaik kepada mereka jika dipilih PRU 15 kali ini, katanya ditemui di sini. Dia dia isteri Muhammad Nizar Datin Nur Syamilah Syairan. Shin, Syah Shin bersama penyokong BN Pekan turut mengiringi calon BN itu bagi proses penamaan calon di Dewan Konvensyen Sultan Muhammad Sultan Haji Ahmad Shah. Turut sama dua lagi anak tunggu Putri Zainah, Putri Norlisa Najib dan Datuk Nazifuddin. Serta sementara itu Muhammad Nizar yang juga ketua pemuda UMNO Pekan berkata sudah menjadi tradisi keluarganya untuk memohon restu daripada orang tua sebelum melakukan sesuatu yang penting amat penting untuk mendapatkan restu mereka lagipun ini adalah sebagai hormat kepada ibu bapa sebagaimana ajaran agama kita juga sebelum ini saya juga bertemu dengan Dedi iaitu Datuk Seri Najib Razak dan dia amat gembira apabila saya dicalonkan sebagai wakil rakyat DUN di Pramujaya sambil mendoakan kejayaan besar berpihak kepada saya Sekiranya dipilih sebagai wakil rakyat, saya akan berusaha membangunkan kawasan Pramujaya sambil mengikut corak kepimpinan digunakan Dedi katanya. Sebagai muka baru, beliau juga bersama membantu memperkuku kerajaan negeri jika diberi peluang oleh rakyat untuk berkhidmat. Saya akan fokus kepada usaha membangunkan anak muda dengan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan, meningkatkan kemahiran golongan itu selain membantu menarik pelaburan baru ke kawasan pekan katanya. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Ustaz Kazim antara dilarang berceramah di Pulau Pinang. Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang menamakan 16 individu yang dilarang untuk mengadakan ceramah, khutbah atau majlis-majlis ilmu di negeri ini berikutan tidak mempunyai tauliah mengajar daripada MAINPP iaitu MEN. Mereka adalah Datuk Kazim Elias antaranya. Yang dipertua Men Datuk Ahmad Zakyudin Abdul Rahman berkata, satu pekeliling bertarik 4 November 2022 telah dikeluarkan dengan menyenaraikan ke semua individu tersebut selepas pihaknya menerima aduan daripada orang awam. Kita telah menerima aduan orang awam dan mendapati 16 individu ini tiada tauliah mengajar daripada men. Oleh itu pihak penganjur adalah dilarang daripada menjemput senarai 16 individu tersebut untuk menyampaikan ceramah, khutbah atau majlis-majlis ilmu, katanya dalam satu kenyataan. Kata beliau lagi mana-mana pihak yang tidak mematuhi arahan tersebut boleh dikenakan denda atau penjara sekiranya gagal mematuhi arahan yang dikeluarkan men aplikasinya implikasinya akan dikenakan kepada kedua-dua pihak yaitu terhadap penceramah dan penganjur kedua-duanya akan dikenakan tindakan yang mana penceramah boleh dikenakan denda tidak melebihi 5000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya Ini kerana mereka melanggar Seksyen 11 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Pulau Pinang 1996 iaitu mengajar agama tanpa tauliah dan Seksyen 119 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Pulau Pinang 2004 kerana mengajar agama Islam atau apa-apa aspek tentang Islam tanpa tauliah. Ahmad Zaki Yudin berkata, bagi penganjur pula, mereka boleh dikenakan denda tidak melebihi lima ribu atau penjara tidak melebihi tiga tahun atau kedua-duanya sekali kerana melanggar Seksyen 43 yang dibaca bersama Seksyen 11 1996 iaitu bersubahat menganjurkan program melibatkan penceramah tanpa tauliah Tujuan larangan ini dikuatkuasakan bertujuan memastikan kesemua penceramah tersebut menghormati dan mematuhi kehendak-kehendak kehendak perundangan syariah Berhubung pengetahuliahan bagi memastikan pencerama yang layak saja Menyampaikan ilmu-ilmu yang bertujuan menyatu padukan Selain itu larangan ini juga mengelakkan timbul sebarang kekeliruan dan perselisihan faham Pandangan yang boleh menjejaskan keharmonian antara jemaah masjid dan ahli karya Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian Ustaz Kazim antara dilarang ceramah di Pulau Pinang. Berita sepenuhnya yang dipetik daripada berita harian. Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang, MEN, hari ini mengeluarkan surat pekeliling senarai nama 16 individu termasuk pendakwa bebas Datuk Muhammad Kazim Elias yang didapati tidak memiliki tauliah mengajar daripada MEN turut tersenarai Datuk Ahmad Husam, Bedurudin, Ahmad Suki Abdul Rani, Yusni Matpia, Dr. Abdullah Yasin dan Prof. Madia Dr. Muhammad Rozaimi Ramli, Pak Salman Ali, Maulana Fulkar Razi, Muhammad Raizal Azizan dan Halim Hasan. Selain itu, Aiman Supri, Af, Afnan Hamidi Taib Azamuddin, Syah Syahruddin Ibrahim, Wan Hizam Abdullah Sabil, Syarir Long dan Sobri Asad. Yang Dipertua Men Datu Ahmad Yudin Ahmad Rahman berkata, pihak penganjur dilarang menjemput individu terbabit untuk menyampaikan ceramah, kutbah atau majlis ilmu atas sebab ketiadaan taulia mengajar yang dikeluarkan oleh Men. Katanya, pemantauan peraturan itu membabitkan jemputan seperti ceramah, seminar, syarahan, kutbah dan majlis surau serta institusi di seluruh Pulau Pinang pihak pentadbiran MEM menerima aduan daripada anak orang awam dan mendapati bahawa 16 penama itu tidak memiliki tauliah mengajar daripada MEM. Tujuan larang ini dikuatkuasakan bagi memastikan semua penceramah menghormati dan mematuhi kehendak perundangan syariah berhubung pentauliahan ia juga bertujuan memastikan penceramah yang selayaknya menyampaikan ilmu menyatu padu dan tidak menimbulkan kekeliruan serta perselisihan pandangan yang boleh menjejaskan kehormanian sesama masjid dan ahli syariah katanya dalam surat berkeliling itu Keingkaran mematuhi perkara berkenaan boleh memendatangkan implikasi kepada penjerama mengikut Seksyen 11 Enak Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Pulau Pinang 1996 dan Seksyen 19 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Pulau Pinang 2004 yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi 5,000 atau penjara tidak lebih 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Penganjur pula boleh didenda tidak melebihi 5 ribu atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali kerana melanggar, melanggar Seksyen 43 yang dibaca bersama Seksyen 11 IKJS NPP 1996 iaitu bersubahat menganjurkan program membabitkan penceramatan.